panjang tak mencelah. Saya dah 30 dah 30 minit. Sekejap dah habis je saya berkata. Bolehlah atau panjang. Boleh kalau langat takut. Terima kasih Kuala Langat, terima kasih Suyam Tua. Saya tertarik dengan apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Kuala Langat, iaitu yang berkaitan dengan syarikat-syarikat besar yang mendapat pampasan dan sebagainya. Kalau kita merujuk kepada laporan audit 2015, didapati bagaimana syarikat pewaja Terengganu mempunyai hutang 793.81 juta. Di mana kerajaan Kementerian Kewangan telah memutuskan untuk menyediakan peruntukan hapus kira berjumlah 100 juta setiap tahun sehingga dijangka selesai tahun 2027. Itu baru satu. Banyak lagi yang didedahkan dalam laporan audit bagaimana hapus kira oleh syarikat-syarikat gergasi, sedangkan anak kita yang belajar, yang dapat pinjaman PTPTN, mereka disekat keluar negara, mereka disekat untuk buat pinjaman semata-mata kerana tunggakan baki hutang dan tidak ada peluang lagi untuk mendapat tempat di pasaran pekerjaan. Apa komen Yang Berhormat? Ya, bayan baru juga bang. Terima kasih. Saya